Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada anda semua fans Harimau Malaya. Kita berjumpa lagi bersama saya, Ao. Dan hari ini, eksklusif, kami bawakan kepada anda seorang tokoh dan juga living legend bola sepak negara iaitu Coach Lim Tiong Kim. Sihat, Coach? Bagus, terima kasih Firdaus. Apa khabar kepada kamu? Saya sangat baik. Saya dapat jumpa Coach, saya gembira sangat. Okey, saya nak mengucapkan ribuan terima kasih terhadap interview ini dan juga kepada penonton-penonton dan peminat-peminat bola sepak tanah air. Selamat pagi kepada mereka semua. Ya. Terima kasih, Coach. Okey, Coach, kita pergi kepada soalan yang kami nak tanya ya. First ni berkaitan dengan naturalisasi. Ada tak Coach baca IG story yang di-upkan oleh bekas player Melaka iaitu Karen Ferns? Dekat yang sebelum ni jadi huha dekat Malaysia. Itu saya tak berapa pasti. Mungkin kamu boleh terangkan kepada saya lah. Okey. Dalam IG story dia, dia mempertikaikan sebab bagi dia pemain yang dinaturalisasi baru ni iaitu Lita, saya quotekan apa yang dia cakap, telah berniat tidak baik sebelum ni mencuba untuk menipu untuk dapatkan kerakyatan Malaysia semata-mata untuk karier dia. Dia kata sebelum ni Litak pernah claim ada keturunan daripada Sabah atau Sarawak, padahal itu tak betul. Jadi maksud Karen Fern di sini, ada player yang menggunakan kemudahan naturalisasi ni untuk kepentingan poket mereka sendiri. Mereka target untuk jadi naturalisasi supaya karier boleh bertahan lama di Malaysia. Apa pendapat Coach? Okey, kalau benar begitu memang tidak baik lah, tidak baik dan tidak betul. Dan saya faham mengapa dia buat begitu. Kerana ini, tetapi ini bukan saja salah dia, tetapi ini salah kepada orang yang memberi dia IC biru tu lah. Ya, kita tak boleh salah satu pihak saja. Kita mesti lihat ya. Memang dia nak main di sini kerana seperti saya kata, di sini dia boleh meneruskan carian pendapat beliau. Ya, jadi tak boleh salah dia sajalah. Siapa yang memberi kemudahan tu, sepatutnya dia yang mesti betul-betul semak. Ya, apakah benar atau tak benar dia ada keluarga di sini ke, ya, yang saya. Begitulah saya pada pendapat saya. Ya. Kalau ikut situasi sekarang, memang Litak memang layaklah untuk dapat sebab dia dah duduk 5 tahun. Sebab sebelum ni sebenarnya dia dah cuba beberapa kali menggunakan alasan keturunan tu. Itu yang macam Karen Fern bangkitkan sebagai macam agak pelik juga. Okey, tak apa. Coach, adakah Coach rasa naturalisasi ni adalah jalan shortcut untuk klub dapat kejayaan? Memanglah, memang itu satu secara klub menambahkan lagi pemain-pemain foreigners ya, bermain di pasukan mereka ya, dan saya faham mengapa mereka buat begitu juga ya, tetapi benda perkara-perkara ini semua boleh membunuh bola sepak tempatan ini sahaja setakat masa yang pendek sahaja. Sepatutnya klub-klub semua mesti mempunyai sistem pembangunan yang yang penuh, complete youth development di dalam klub-klub mereka. Cara yang mereka buat sekarang mungkin baik dalam 1, 2, 3 tahun saja. Tetapi untuk masa depan, kalau mereka sentiasa buat begini, saya pasti bola sepak kita akan seperti biasalah, seperti sekarang juga. Ya. Dan juga mereka mesti faham, selagi kita tidak membuat pembangunan yang betul-betul complete, budak-budak kita tidak akan maju. Pemain-pemain bola sepak Malaysia tidak akan maju. Tidak akan maju. Ya. Kerana tak ada systematic pembangunan bola sepak Malaysia. Tak ada. Ya. Tidak ada langsung.
Ini menjadi satu masalah yang paling ketara sekali. Sebab itu bola sepak kita, kalau bahasa di Penang, orang kata pimai tang tu juga bola sepak kita. Ya, saya berharaplah orang yang sepatutnya mengambil tanggungjawab ini, baik di FAM ke di mana-mana kelab, buatlah sesuatu yang betul-betul memberi manfaat kepada bola sepak kita. Kerana jikalau mereka tidak membuat pembangunan yang betul-betul sistematik untuk bola sepak Malaysia, ya, dan mengharap sahaja neutralisation players, saya pasti bola sepak kita tidak akan naik. Dan pemain-pemain tempatan kita akan pun demoralize. Ya, kerana kalau Liga Malaysia adalah untuk budak-budak Malaysia, ya, sekarang diambil oleh pemain-pemain foreign players. Jadi mana nak mereka bermain sekarang? Kalau kamu lihat di semua pasukan-pasukan Super League dan juga Premier League, mereka membeli saja pemain-pemain luar. Ya. 5 pemain di luar. Jadi pemain-pemain tempatan dan paling ketara sekali adalah mereka sentiasa beli pemain-pemain penyerang. Ya. Jadi siapa yang akan main untuk national team apabila mereka form national team? Siapa yang akan main? Ya. Kalau mereka mengguna foreign players, naturalization players, so mana pemain-pemain kita nak bermain? Sudah ada di dalam liga pun tak ada peluang untuk bermain. Ya, okey. Tak ada peluang untuk bermain. Kalau mereka bermain pun kejap bermain. Jadi mana mereka dapat masa permainan kalau bukan di Liga M ataupun di Liga Super ataupun di Liga Premier? Di mana lagi pemain-pemain ini akan mendapat experience, playing time, benda-benda, perkara-perkara yang penting untuk pembangunan pemain-pemain ini? Mana lagi nak main? Jadi kalau mereka diberi peluang untuk bermain national team, macam mana mereka nak memberi satu persembahan yang baik di mana dia tidak mempunyai playing time, playing experience? Kerana di dalam pembangunan sistem systematic process pembangunan tu paling penting untuk pemain. Itu yang paling penting sekali. Proses bola sepak is proses. Ya, kalau proses tu tidak betul, ya, di dalam pembangunan bola sepak, mereka tidak akan menjadi satu pemain yang handal. No way. Ya, mereka mesti melalui proses-proses ini supaya mereka menjadi satu pemain yang baik. Ya, tetapi liga-liga untuk mereka bermain tu penting untuk mereka daripada kecil hingga mereka dewasa. Ini adalah satu proses, ya, systematical proses pembangunan pemain. Itu yang paling penting di dalam bola sepak kita. Kita tidak ada ini semua, tidak ada. Ya, kita di Malaysia adalah okay. Ada liga under 15, under 14. Ya, tetapi penting adalah the continuity. Mereka mesti bermula daripada 6, 7, 8. Setiap tahun dia bermain hingga dewasa. This is a process. Dia belajar macam mana daripada kecil cara mereka bermain. Ya, mereka mengumpul masa dan juga experience cara mereka bermain. Tidak ada latihan. This is a process. Belajar macam mana mereka bermain bola, ya, mengawal bola, macam mana dengan daripada segi psikologi, menang kalah, macam mana dia mesti mengawal diri mereka sendiri, ya. This is a process, ya. Setiap tahun dia belajar benda-benda ini.
lagi dia tua, dia lagi belajar lagi intensity game tu. Jadi game-game tu penting untuk mereka. Penting. Dan benda-benda ini semua atau perkara-perkara ini semua tidak ada di dalam kita punya bola sepak. Tak ada. Ya. Jadi apa yang kamu lihat di AFF tu, mistake-mistake yang kamu lihat tu sebenarnya mesti berlaku semasa mereka 14 tahun. Last menang AFF tahun 2010 di mana tak ada pemain import dibenarkan main ketika itu. So pemain muda dapat ruang yang banyak. Adakah jalan terbaik untuk kembalikan prestasi skuad negara dengan kembali ke peraturan yang sama iaitu tak membenarkan pemain import? Apa pendapat coach? Soalan yang paling baik ya bagi pendapat saya adalah kita mesti kembali kepada tiga pemain import saja. Tiga pemain import dan untuk kepada semua pasukan-pasukan Super League ya, semua ataupun Premier League juga tiga pemain import. Okey. Untuk tiga pasukan di Super League yang bermain di pertandingan AFC, mereka boleh sign 5 pemain import. Ini tiga pasukan. Tetapi apabila main di liga tempatan, liga super, mereka boleh mengguna saja 3 pemain import. Ya. Ini adalah untuk bagi ruang untuk mereka bertanding di pertandingan AFC. Tetapi bermain di liga tempatan, 3 pemain import sahaja boleh bermain. Ini adalah untuk memberi ruang untuk pemain-pemain tempatan bertanding. Ya. Dan pasukan kedua liga, pasukan Super League tidak boleh ada pemain import. Ya. Ini adalah untuk pemain-pemain muda tempatan. Kerana pemain-pemain pemuda tempatan ini perlu ruang untuk bermain. Orang boleh cakap, orang boleh kata penting untuk kelab mereka. Ya, bagus, penting untuk kelab mereka buat pembangunan. FAM mesti menyuruh kelab-kelab membuat pembangunan dengan lebih tegas lagi ataupun lebih kuat lagi. Okay coach, dia actually bila ada pemain import ni walaupun tiga, dia bukan setakat mengurangkan peluang untuk anak muda lah, tapi dia juga menjadi satu sebab di mana masalah financial selalu berlaku. Klub selalu gunakan hal ini sebagai cara mudah untuk jadikan tim dia lebih kuat. Dia beli pemain import yang hebat dengan bayaran yang tinggi, tapi akhirnya mereka tak mampu dan berlaku masalah isu gaji lah apa. Adakah kita perlu... Ini perkara yang bodoh lah. Ini satu perkara yang bodoh yang tidak memberi sebarang there's no reasonable reason to have one. Ya, tidak ada memberi, tak masuk akal lah bagi saya. Tidak masuk akal. Ya. Dahlah tak ada duang tapi nak beli pemain-pemain import ya, dan apa terjadi, akhir-akhir tak ada duit untuk membayar. Mengapa buat begitu? Jadi orang-orang yang terlibat dalam semua kelab bola sepak di Malaysia, mereka mesti jujur apa matlamat mereka berada di dalam kelab-kelab ini ya, bekerja di sana ataupun mengambil tanggungjawab kelab-kelab ini, termasuk juga FAM lah, serupa juga. Apa you punya matlamat? Kalau matlamat kamu adalah setakat terima gaji saja, okey, dan you boleh lihatlah apa yang terjadi sekarang seperti kamu kata ya, 2010 di mana budak-budak tempatan bermain menjadi champion kan, betul? Betul ya. Kamu sudah boleh lihat apa ya, kerana ramai pemain-pemain budak tempatan mesti beri peluang untuk bermain. Jangan nak cakap tentang
budak-budak tempatan mesti apa fight. How to fight against foreign players? How to fight? Saya cerita kepada kamu lah. Foreign players ini semua, ya, mereka melalui satu sistem pembangunan, ya, sistem pembangunan yang penuh. Maksudnya mereka bermain setiap tahun sehingga mereka dewasa. Jadi mereka mempunyai lebih pengalaman, lebih masa permainan. Apa-apa juga pun dalam perkara-perkara pembangunan bola sepak, mereka lebih daripada pemain-pemain kita. Mengapa? Kerana pembangunan kita tidak berjalan dengan terus ataupun tidak berjalan dengan sempurna. Jadi macam mana nak compare with foreign players? You cannot compare with foreign players. Mereka melalui satu proses yang complete youth development process, a complete system. Ya. Macam mana you nak berlawan dengan mereka pun you tidak boleh kerana they are more experience. Dalam bahasa Melayu, mereka makan lebih garam daripada pemain-pemain Malaysia. Ya, jadi macam mana you nak pergi compete dengan itu? Lagi satu, coaches-coaches yang sign pemain-pemain ini semua, sign foreign players, you fikir dia akan bagi pemain-pemain tempatan main? Ya. You boleh sendiri lihat apa yang terjadi semasa Selangor siapa yang coach tu, ya. Ya, you boleh lihat pemain-pemain tempatan ada di sana. Dia beri peluang tak? Tak ada. Tak ada peluang. Tak ada peluang. Dia bagi dia kerana dia sign pemain-pemain import ni. Kalau mereka tak bagi pemain-pemain import ni bermain, apa akan terjadi kepada dia? Ya. Pengurusan akan tanya, why you never let the foreign players to play? Takkan dia nak buat begitu? Kerana dia yang sign foreign players ini. Ya. Betul? Betul. Ya. Jadi siapa yang sekarang mesti yang mengambil tanggungjawab perkara-perkara ini? Ya. Nak pergi fight dengan dalam bahasa Melayu apa kata dia mesti you have to compete. You have to compete bahasa English, ya. Bersaing. Mesti berani bersaing. Jadi bullshit lah bersaing. Macam mana nak bersaing? Macam mana nak bersaing je kalau sistem pembangunan bola sepak di Malaysia pun tidak. It's not complete. Ya, kerana dalam sistem pembangunan bola sepak, setiap tahun you bermain bola sepak ini is like you top up everything. You top up you punya experience. You top up your permainan. This is a top up. Every year you play, you top up. You belajar. Sentiasa belajar situasi dalam game, experience dalam game, dan juga macam mana daripada segi psikologi also you top up everything. Ya. Yeah. So it bukan saja daripada segi you top up daripada segi benda-benda yang saya kata technical semua. No, also your endurance. You top up your endurance. Setiap tahun you bermain, you develop also your physical conditioning. You also develop your technical ability. You also develop your tactical awareness. You also develop your psychological aspect. These are top up. That is, sebab itu pembangunan ni paling penting sekali. This is a process. Kalau you faham apa maksudnya proses, ya, proses ni mungkin bagi kamu you boleh develop sekejap dengan sekejap saja. Tapi bagi saya mengambil masa yang lebih lama daripada kamu, because kita berbeza, ya. Jadi there's no such thing as semua super saja. No, it's different. Ya, the development of each and every individual players are different. Okay coach, sebab coach ada sebut pasal feeder club tadi, kalau dalam situasi dekat Malaysia cuma ada 3 je feeder club, sebab klub tu adalah klub yang ada kewangan tinggi lah, 3, iaitu Terengganu, Selangor dan Johor. Adakah
adil untuk tiga pasukan ni ada feeder club dan boleh gunakan pemain untuk kedua-dua liga? Feeder club dia boleh dia second team lah, cakap bahasa bola sepak is second team. Second team tu kalau mereka bermain di Premier League tidak mengapa, boleh kerana di sana pun, kerana daripada first team kalau pemain tidak boleh peluang bermain, tidak dapat peluang untuk bermain, mereka boleh pergi ke second team untuk bermain, ya. Tetapi kalau ada pemain-pemain foreign players juga di second team bermain di Premier League, macam mana lagi mereka nak bermain? How are they going to collect all the playing time, experience, semua benda-benda, perkara-perkara yang penting untuk pembangunan seseorang pemain? Ini tidak memberi sebab, it doesn't make any sense for me, ya. Kerana kita tidak mempunyai satu pembangunan bola sepak, pembangunan cara yang pembangunan bola sepak yang complete di Malaysia. Jadi you tak boleh guna cara-cara di Eropah. No, tidak boleh. Kerana cara-cara di Eropah adalah complete system of youth development. Complete. Setiap umur mereka ada liga. Setiap. Ha? Kalau tak ada kalau tidak ada setiap tahun, setiap umur mereka ada dua umur. Dua, dia katakan 6-7 dia mereka ada satu liga. Ya. 8-9 ada satu liga untuk mereka. Mereka tiap minggu bermain. Ini adalah proses-proses di mana mereka mesti melalui supaya mereka belajar dan juga meningkatkan prestasi bola sepak mereka. Ya. Saya penting adalah semua kelab mesti mempunyai ada second team, mesti ada. Kerana pemain-pemain muda yang tidak ada peluang untuk bermain di first team, mereka boleh bermain di second team. Ya. Sebab sistem pembangunan tu penting. Sistem the youth development system mesti ada dengan penuh, ya, complete youth system development, youth development system complete. It must be complete. Yeah. Then you can have 5 foreign players, so never mind in the first team. Yeah. But at the moment sekarang tidak boleh. Yeah. Kalau mereka mengikut cara di Eropah, yeah, tanpa sistem pembangunan yang systematic, boleh cakap goodbye lah bola sepak kita. It's goodbye. You boleh sudah lihat macam mana mereka bermain di AFF. Ya. You boleh sendiri lihat. Ya. Nah, dan orang-orang yang cakap supaya pemain-pemain kita mesti bersaing, nonsense. Ya. Saya tadi kata dah. Macam mana nak bersaing? Mereka makan lebih garam daripada pemain-pemain kita kerana mereka melalui satu sistem pembangunan yang sistematik. Ya. Yeah. So, macam mana? How are you going to compete with them? How? Yeah. They are better than you. Ya, yeah. Pemain-pemain foreigners are better than you. Ya. Yeah. Ya. Yeah. But bukan semua yang bagus juga. Bukan semua yang bagus. Betul? Setengah-setengah pun tak bagus. Ataupun sedikit bagus saja. Kerana why? Mengapa? Inilah, kalau mereka bagus, pemain-pemain ini kalau mereka bagus, mereka tidak akan datang ke Malaysia. Tidak akan datang ke Malaysia. Okay? Itu, this is a fact. They will not come to Malaysia. Ya? Kalau sudah tua pun mereka pergi ke Jepun. Arab Saudi. Ya? Or di Qatar. Negara-negara di sana. Bukan datang ke Malaysia. Okay coach, semalam saya ada interview satu kelab M3 lah. M3 tu maksudnya liga yang ketiga tu, full of players yang bekas-bekas pemain
kelab utama Liga Super, Liga Perdana, macam kau cakap tadi lah yang tak ada tempat. Cumanya bila dia main di Liga M3 ni, fahamlah, kadang-kadang dia main petang dengan padang yang bukan yang terbaik, dengan tim yang bukan yang full kebajikan dia. Adakah benda ni akan cepat demoralize mereka untuk give up career lebih awal, ataupun sebenarnya akan membakar semangat dia untuk buat lebih baik? Dari sana kamu sudah boleh lihat betapa betapa penting pembangunan bola sepak Malaysia yang sepatutnya dilakukan oleh FAM, betul, atau MFL. Ya, dua pihak ni adalah persatuan-persatuan ataupun organisasi yang sepatutnya mengambil tanggungjawab terhadap benda-benda ini. Mereka yang mesti mengambil tanggungjawab. Walaupun M3 pun, mereka pun pemain-pemain bola sepak di Malaysia. Jadi organisation untuk pemain-pemain ini penting juga, bukan saja Super League, ya, Premier League dan M3 itu tak kisahlah macam mana mereka main. Tak kisah, di sana dia sudah melihat mana dia punya tanggungjawab. Betul? Ya. Di sana dia sudah boleh lihat. Jadi are they serious or are they not serious? Ya. So, ini jawapan mereka mesti jawab. Nah, ini soalan mereka. Ini soalan mereka mesti jawab. Ya. Are they serious about M3 or ataupun setakat organize sajalah? Ya. Mana kita punya under 19 league, under 19? Ya. Mana kita punya league? Mana kita punya league semua? Mana where sepatutnya under 17, under 19, this must be national league. Semua club mesti ada club, ada pasukan bermain seperti Liga Super. Parallel. Ya. Untuk budak-budak remaja, parallel. Ya. So if they are, kalau FAM is serious, MFL is serious, buat begitulah. Ikut dengan cara yang betul. Seperti di Eropah, kalau mau ikut dengan cara seperti mau, kalau ingin seperti buat Super League seperti di cara Eropah, buatlah seterusnya sekali cara pembangunan yang penuh, yang boleh saya complete, boleh saya complete in bahasa Malaysia, sempurna, lengkap. Ya, yang lengkap, betul, yang lengkap lah, buat yang lengkap lah. Ya, supaya budak-budak muda kita mempunyai satu proses pembangunan yang lengkap. Bukan buat ini, itu buat itu sikit, buat itu sikit. This is what this is. Seperti Rimau apa? Yang FAM buat yang baru ni, apa? Super Rimau. Saya tahu ini FAM. Memang bagus. Ya, tetapi saya nak tanya, mengapa liga-liga kelab tak mengambil bahagian? Mengapa? Bukankah itu satu platform untuk mereka memberi pemain-pemain muda bertanding? Ya? Itu adalah satu platform untuk mereka bertanding. Bukan saja private club, private saja yang bertanding. Club, professional clubs tu yang katakan professional, mereka mesti bertanding. Mereka yang mesti membuat pembangunan juga, bukan saja private academies. So, soalan saya, adakah kamu betul-betul serius untuk membuat pembangunan atau tidak? Kalau tidak serius, jangan buat pembangunan. Nak beli pemain-pemain import saja, beli pemain import. Ya, supaya budak-budak tempatan duduk di bangku lihat, ataupun duduk di stadium pandang. Okay, coach, memandangkan tahun ni akan ada pertandingan banyak untuk bawah 23, dan player-player bawah 23 ni pula macam coach cakap tadi tak ada ruang untuk bermain. Adakah kita perlu balik ke zaman Dato' Ong Kin Swee dulu, di mana player bawah 23 ni sertai liga balik sebagai harimau muda ke apa, supaya mereka boleh bentuk keserasian? Adakah itu cara yang bagus untuk bagi diorang persefahaman? Maksud kamu form national under 23? Under 23, ya. Yeah. No, ini tidak perlu
ya, jikalau jikalau seperti saya tadi kata, jikalau pembangunan sistem pembangunan bola sepak bersistematik ataupun apa nama yang tadi you kata tu yang complete, how you say again, bahasa tu bahasa ya. Yang mana? Yang complete, yang bahasa, lengkap, bahasa lengkap, complete. Lengkap. Lengkap. Yes. Pembangunan yang lengkap, tidak payah, tidak payah. Kalau sudah lengkap tu, ya, pembangunan sistem pembangunan bola sepak yang lengkap, tidak payah. Mereka buat itu kerana sistem pembangunan bola sepak Indonesia tidak lengkap. Sebab itu mereka menggunakan cara itu, ya. Kerana kalau kalau sistem pembangunan yang lengkap, mereka perlu sahaja memanggil pemain-pemain ini sentiasa decentralized training, sentiasa decentralized training. Dia ada dalam satu tahun, dalam setahun, dalam bola sepak, kalender bola sepak, the periodization tu adalah penting. Periodization untuk mengumpul pemain bila masa. Mereka mesti mengatur satu-satu kalender di mana mereka tahu bila dia nak kumpul pemain-pemain ni. Bila ada national assignment, mereka boleh kumpul di mana liga berehat. Betul? So, these are all what we call periodization. Kalau periodization tidak ada, then I don't know. Saya tak tahu lah macam mana. Okay, coach, saya nak tanya juga tentang mental untuk pemain muda ni lah. Macam mana, sebab kalau dekat Malaysia ni, isu macam malam tadi berlaku pergaduhan antara pasukan Penang dengan Terengganu 2. Dari segi development waktu muda ni, macam mana kita nak terapkan dia punya mental persediaan supaya tak cepat berlaku isu-isu macam pergaduhan ni? Coach maklum tak tentang insiden malam tadi? Apa yang coach rasa? Saya ada lihat seperti saya kata, kalau sistem pembangunan bola sepak tu penuh di Malaysia, ya, penuh, perkara-perkara ini tidak akan berlaku. Kerana kalau budak-budak daripada umur 6-7 setiap minggu bermain bola sepak, mereka belajar macam mana mereka dari segi psikologi menerima kekalahan, menerima kemenangan. Ini ada, that's why I said these are all process. They have to go through the process. Ya. Kerana lebih apabila mereka muda, mereka memahami, okay, menang kalah, I have to accept it as a sportsman. Jadi dari sana mereka belajar, lah, dia belajar. Lepas tahun ke setahun daripada kids to adolescents youth to junior then to adults. So ini adalah sistem di mana bukan saja dari segi belajar, daripada segi physical condition, bukan saja belajar dan juga meningkatkan prestasi daripada segi physical conditioning, technical ability, tactical awareness dan juga the psychological aspect of the game. Apa yang you tanya tu adalah the psychological aspect of the game. How to overcome when you lose a game. How to control your emotion. These are all a process. Tapi dekat Malaysia dah jadi macam budaya tau, coach. Orang yang pemain senior dia bergaduh, provoke each other, dan kalau pemain muda tu masuk join team tu dengan pemain senior yang masih control, conquer the environment, dia akan terpengaruh juga tak, coach? Of course. Sebab itu saya kata, ya, di dalam sistem semasa saya menjaga NFTP, ya, human values tu paling penting. Ya, itu yang paling penting. That's why kalau you boleh ikut NFDP, sistem NFDP, saya kata we are not only creating good footballers, we are creating good human beings. These are part of it. You see, tidak ada memberi sebarang manfaat jikalau you are a good footballer but you don't have human values. You tidak mempunyai humanity. You tidak guna. Apa yang berlaku di AFF ini adalah sebab
di mana ya jealousy, okay, jealousy is good human values. No, kalau mereka mempunyai human values, dia kata okay, tidak mengapa, hari ini saya tidak main, tidak mengapa, kawan saya hari ini bermain, saya akan sokong dia. These are good human values. Ya, saya penting bukan diri, I'm not selfish. Ya, tetapi saya penting untuk tim kita menang. Itu saja. Saya, walaupun saya duduk di bangku, tapi saya memberi sokongan dan juga encouragement kepada kawan-kawan saya. This is good human being. Only when you are good human being, then only you will be successful. This is what I mean. Ya. Walaupun saya tidak main, tapi kawan saya bermain, saya bantu dia. Saya bantu. Ya. So, benda-benda yang berlaku di game Penang lawan dengan Terengganu, it's a big question mark. Ha. Ya. These are benda-benda ya, yang sepatutnya kalau mereka melalui satu sistem pembangunan yang mempunyai proses sistem pembangunan yang baik, benda-benda ini tidak akan berlaku. Di Eropah, benda-benda ini tidak akan berlaku. Why? Because they go through the system. They go through a process of youth development. It's a process. Yeah. Okay, kalau coach melihat situasi dekat bola sepak Malaysia sekarang, kalau kita nak mula balik daripada akar umbi, secara realistiknya berapa tahun yang diperlukan untuk betulkan balik sistem, coach? Sebab itu, semasa saya berada di NMDP, saya lebih menerapkan kepada coaches-coaches yang ada passion, ya, ada minat nak belajar. Saya tidak ambil coaches-coaches yang ada lesen saja. No. Ya. Kerana coaches-coaches yang ada lesen ni, mereka fikir mereka tahu tentang bola sepak. Ya. Maaf dah saya cakap begini, tetapi ini satu kebenaran. You boleh tanya kawan-kawan coaches-colleague yang bekerja dengan saya. You pergi tanya mereka apa yang mereka belajar semasa dengan saya. Okay? Ya. Benda-benda ini penting. Ya, untuk pemain, untuk mengajar pemain-pemain muda you ni, you mesti memahami, pertama you mesti memahami how do I train, macam mana saya mengajar pemain-pemain muda ni. Pemain-pemain muda ini, ya, mereka melihat kamu, you are a role model to them. Ya, you have to be a role model to these young players. You tidak boleh buat, you cakap kepada mereka, lepas itu you buat sesuatu yang tidak benar, dia boleh lihat. Jadi sebagai youth coaches, you are the role model to them. You mesti sentiasa tahu, selagi saya berada di depan mereka, saya tidak boleh buat benda-benda yang apa yang saya terangkan kepada mereka. You see, you have to walk your talk. Dalam bahasa Afrika lah. You have to walk your talk. Nah, kalau you tak boleh, you don't walk your talk, then you cannot do that. You cannot do that. Kerana mereka, you are a coach. You see, bagi saya, ya, kepada coaches-coaches saya, coaches-coaches saya di NMDP, saya kata sentiasa memberitahu mereka bahawa you are a leader. A coach is a leader. You are a leader. You have to show good example to all your orang-orang yang bekerja dengan kamu. Yang selagi mereka berada di keliling kamu, you mesti sentiasa berwaspada. You tidak boleh saja masuk ke padang, you jadi coach. No. Outside, you are also. Selagi mereka berada di sana, you, bukan saya kata 24 hours you must behave this way. No. We coaches, we have two faces. We sportsmen, we have two faces. Ya. Saya sekarang bercakap kepada kamu sebagai seorang jurulatih. Apabila saya tidak bercakap dengan kamu, saya seorang, I'm a normal human being. So, they must understand this. Ya. So, kita ada dua watak. Semua sportsmen ada dua watak.
yeah, as a sportsman, as a coach, and private, in private. Jadi, kalau you tanya saya, kita mesti educate a lot of young coaches. Educate a lot of young coaches. Dan saya tahu ramai julate-julate muda yang minat bola sepak. Ya, minat. Bukan saja ada lesen, maksud you, you faham, faham macam mana. No. Ya, yang penting adalah ya, ya, the pedagogy macam mana saya bekerja dengan pemain-pemain muda ini, macam mana, ya. So these are lebih penting daripada ajar mereka main bola. No, how do you, macam mana you bergaul dengan mereka? Bukan menjadi kawan. Saya tidak kata mesti jadi kawan dengan pemain-pemain. No, you jangan jadi kawan dengan mereka. Yeah, because you are a leader. Yeah, you are a leader. Yeah, selagi the mutual respect tu mesti ada. Yeah, mutual respect. Saya respect kamu, you respect saya, itu saja. There's a mutual respect. No, bukan kawan lah, di mana you boleh bercakap main-main dengan mereka. No. It's all. There must be the gap. Mesti ada satu, how you say, sempadan. Sempadan, mesti ada sempadan. Tidak boleh lepas jangan lebih batas. Melampaui batas. Jangan melampaui batas. Ya, melampaui batas. No, tidak boleh. Kerana pemain-pemain muda, dia tidak tahu mana batas tu. They don't know. Ya. Coach, actually macam Harimau Malaya, kita memang alu-alukan idea daripada fans, komen daripada fans. Dan salah satu komen yang saya macam tertarik, dia kata kalau betul nak daripada mula, cikgu-cikgu sekolah tu pun kita dah hantar dia buat lesen kejurulatihan supaya boleh bermula daripada sekolah lagi. Coach setuju dengan tu? Di dalam sistem bola sepak Malaysia, ya, cikgu-cikgu tu penting juga. Ya, kerana mereka yang paling rapat dengan pemain-pemain. So, ya, kita bola sepak Malaysia ni, kalau kita cakap tentang budak-budak muda, kids lah, budak-budak kanak-kanak. Mereka yang paling dekat dengan kanak-kanak ini semua. Okey. Jadi beri mereka education, bukan saja license. License is for me, boleh bawa kereta sajalah, okay. Tapi apabila you semua orang boleh bawa kereta, tetapi untuk membawa kereta dengan cara yang selamat tu yang paling penting sekali, ya. Jadi serupa juga dengan coaching is, yeah, they can have all license. Bagi saya dulu NMDP, it's not important license, no. It's not important. I want to see your passion of the game. Yeah, di Germany ramai ibu bapa pun ada passion untuk jadi jurulatih. Mereka jadi jurulatih. Yeah, tanpa lesen, untuk kanak-kanak lah yang kecil tu, maksud saya. Yeah, di mana apabila you ajar pakar umbi, you tak bayar. Tidak, kenapa you mahu lesen? You akan be, you did bayar ban. It's only, itu sudah cukup. Mengajar mereka itu cukup. Itu, I say, ya, yeah, adalah you organize game enough for cukup, ya, yeah. Mengajar sebab ada umur di grup umur 10, ya, 10, ya. Mana mereka sudah berumur, dia punya umur 6-9 plus, so mereka boleh
trait, ya. So, ke enam nanti mereka tak trait training, just game and nak bola. Jadi ini satu penting bola sepak. Tadi impossible. No, jangan kau let decision. Ini semua penting pembangunan pemain ini. Ya, apabila dia sudah umur 11, you know, maybe it's better for you to pass the balls. Yeah, so these are processes lah, processes dia mesti melalui. Ya, bukan apabila umur 6 you sudah suruh mereka passing bola. No. Itu lebih baik, lebih kurang. Ha? Kurang pemain, ya, main 2-2, 3-3, cukup. Lebih kecil bilangan pemain, lebih banyak sentuhan bola. Itu yang paling penting dalam bola sepak, sentuhan, ya, mengawal bola, mengelicik, lepas pihak lawan. These are important. Ini dah benda-benda yang perkara-perkara yang paling penting dalam 6, 7, 8, 9. Ya, yeah, because these are skills yang paling penting dalam bola sepak. Ya, yeah. Jadi sistem pembangunan tu mesti ada. Kalau tak ada, susah. Ya, yeah. Susah. Kembali kepada soalan kami. Ya, yeah. Bagi ruang kepada cikgu-cikgu semua, bagi mereka, tetapi ambil cikgu-cikgu yang betul-betul minat, ya, yeah, yang betul-betul. Ramai yang minat, bukan tak minat, ramai yang minat, ya. Bagi peluang kepada mereka. Lesen ni semua tak penting lah. Umur 6, 7, 8, 9, apa mau lesen, ya. You lihat yang ada lesen. Terus nak ajar 6, 7, 8, 9 dia nak gaji pun banyak-banyak juga. Jadi macam mana nak pergi bayar 6, 7, 8, 9, ya. Jangan mereka nak kata you Lim Tiong Kim pun nak gaji lebih. Saya mempunyai ilmu yang tinggi. Ya, yang saya cerita kepada kamu sekarang, you boleh dengar apa yang saya cerita kepada kamu, betul? Ya, saya ada ilmu. Saya datang ke Germany, tak ada orang hantar kepada saya, tak ada orang sponsor saya, Encik. Saya bayar sendiri, saya datang ke sini sendiri. Saya menerima ilmu daripada diri sendiri. Tak ada orang suruh saya, tak ada orang sponsor saya. Ya. Tak ada orang sponsor saya. Government pun tak sponsor saya. FAM pun tak sponsor saya. Saya datang dengan diri sendiri. Jadi ilmu ini saya bagi kembali kepada jurulatih-jurulatih tempatan percuma. Ya. Jadi macam mana? Takkan saya seorang pakar dalam pembangunan. Ya. Sebab itu ramai pemain-pemain muda sekarang bermain di under 23. Ya. Faham. Dan juga mereka juga champion di qualify AFC under 23, bukan? Ya, tengok berapa pemain di sana. Ya, and this is what we call youth development. Youth development has got nothing to do with only winning. No, of course we want to win. But the most important thing is develop these players for the future national team, right? Soalnya kalau kita nak mula balik sistem tu daripada peringkat pembangunan, FAM sebagai badan induk tu kena ambil tindakan bangunkan bola sepak daripada pemain tu berusia berapa. Dari usia berapa yang kita kena serapkan mereka? 6 tahun. Dan orang the person who is in charge of this youth development mesti mengetahui tentang pembangunan pemain-pemain. Players development tu dia mesti faham. Players development. Ya. Dan players development ini adalah penting, ya, supaya benda perkara-perkara seperti human values ini mesti diterapkan kepada pemain-pemain muda ini. Baru kita akan menerima generasi pemain-pemain yang mempunyai human values.
kerana human values ini paling penting sekali untuk mendapat sukses lah, mendapat apa, kemajuan kan, kemajuan itu sukses. Kalau FAM betul-betul ataupun Presiden FAM kata dia nak maju kapal simpan, dia nak kata buat benda-benda yang betul lah, maksudnya you mesti memberi arahan kepada semua klub supaya mempunyai pembangunan yang penuh, complete youth development, ya, di mana semua klub mesti ada daripada umur 6 hingga 23, 21, tak kisah, sehingga 23 pun boleh juga, ya. Baru this is serious lah bagi saya, this is serious, ya. Sekarang ada Super Rimau, tapi klub-klub tidak mengambil bahagian. Jadi are you serious or not serious about youth development? Pakai cakap saja semua boleh, ya. Sekarang Super Rimau 4 stint saja berlaku. 4 stint. Okey. Saya beritahu kepada kamu. Johor, Negeri Sembilan, Kuala Lumpur dan ataupun Selangor, saya tidak berapa tahu lah Kuala Lumpur Selangor. Lepas itu Penang, 4. Lagi lain-lain stint. Lain-lain state, dia kata 2025 baru dia akan lain-lain state datang. Jadi you dari sana dan you boleh lihat, ya. Kalau 4 state ni sudah bermula tahun ini, lain-lain state bermula 2025, sudah berapa tahun pemain-pemain di sana akan hilang peluang ini untuk pembangunan. You faham tak? Ya, in youth development, in youth, every day, every mistake is every setiap kali you heal, there's a word for it, I don't forgot about it. Setiap kali you miss training is a wasted day in youth development, because apabila you lepas tahun-tahun ini, bulan-bulan, hari-hari ini semua, you will never get back again. Kalau sekarang you umur 6, you tunggu 3 tahun, yang is already 9-10 years old, is gone. Yang kerana umur 6, 7, 8 adalah masa yang paling elok untuk belajar, ya, mengetahui bola sepak. This is exploration phase. 6, 7, 8, 9 exploration. Let them explore. Lepas itu baru you ajar mereka main bola. Dalam umur di Europe 10, mungkin di Malaysia lewat sedikit kerana kematangan pemain-pemain kita lewat sedikit, ya. Tetapi kalau kita bermula sekarang 6 tahun, the next time kita tak payah lagi, kita mungkin boleh turunkan ke umur 10 untuk mengajar cara bermain bola sepak. Tetapi sekarang kita 11, mungkin di Malaysia umur 11 atau 12 mengajar mereka bermain. These are the processes that sistem pembangunan bola sepak seharusnya ada proses, dan orang-orang yang terlibat dalam remaja ataupun akar umbi mesti memahami is a process, ya. Bola sepak ada pembangunan bola sepak, pembangunan pemain-pemain is also a process, ya. Okay. Okay, thank you so much coach atas masa yang diberikan. Kami hargai sangat masa yang coach sudi luangkan bersama kami. Kami dari Harimau Malaya doakan coach kat sana pun selalu sihat, dan apa juga yang coach rancang dan lakukan dapat dilakukan dengan mudah. Okay, tak ada masalah. Thank you so much coach, jumpa lagi ya. Ya, okay, boleh. Thank you.